Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan tengok bagaimana caranya untuk menyemak jawapan pelajar menggunakan Microsoft Teams. Caranya mudah. Yang pertama, kita buka pada grup subjek tersebut. Kemudian kita pergi pada bahagian create. Katakan kita telah memberi assignment kepada pelajar dan pelajar telah menjawabnya. So, apabila kita buka pada bahagian grade, kita akan lihat senarai nama pelajar, assignment yang kita berikan dan kita boleh tengok apakah tindakan pelajar, sama ada dia hanya sekadar melihat, dia telah menghantar ataupun telah berlaku, kita telah lakukan proses semakan. Okay, yang pertama kita tengok bagi pelajar yang telah menghantar. Caranya, bila kita tekan pada more option, kemudian open student work. Okay, so ini adalah jawapan pelajar tidak lengkap. So bagaimana untuk kita memberi komen? Apa yang anda dapat lihat di sini adalah pada bahagian edit document. Klik pada bahagian edit document, pilih open in desktop app. Okay, maka dia akan masuk kepada words tersebut. Okay, caranya kita buka pada bahagian pen ribbon ni. So kita boleh mulakan sesi untuk menanda jawapan. Okay, katakan ini. Okay, ni kita berikan jawapan pelajar. Lengkapkan jawapan anda. Okey, kemudian kita tekan button stop. Kita save. Maka dia akan pergi kepada bahagian ini. Sekiranya kita ingin melihat pelajar yang lain, kita hanya tekan, kita hanya klik pada bahagian kanan ini, maka dia akan pergi kepada pelajar lain. Okey. So, apa yang kita tulis akan terpapar pada bahagian student works ini. Maka kita boleh berikan feedback kepada pelajar. Dan sekiranya pelajar lengkap membuatnya, kita boleh berikan berapa markah tersebut. Sekiranya kita tidak berpuas hati, kita boleh return semula kepada pelajar dan pelajar boleh hantar semula kepada kita jawapan yang akan jawapan yang terakhirlah, jawapan finalize daripada beliau. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.